welcome back to my channel. So inilah muka busuk saya tanpa makeup. So hari ni kita extra sikit, kita pakai eyeshadow primer dan juga face primer. Dua-dua ni untuk bagi lekat foundation dan juga lekat eyeshadow. Kalau tak ada eyeshadow primer, boleh guna concealer. Hari ni kita pakai Cheat Cosmetic punya eyeshadow palette lagi sebab ianya sangat senang dan boleh bawa travel pergi balik kampung. So kita guna warna macam orange gelap untuk cut crease kita. Untuk transition, color transition kita. Warna yang kali ni macam extra sikit. So kita ambil warna cotton candy untuk colour dekat seluruh eyelid kita. So macam nampak warna ni fun-fun sikit. Siapa yang suka daring pada hari raya pertama, so boleh guna warna ni. Lepas tu ambil warna macam iridescent purple, add on atas warna pink tu. So dia akan nampak macam neon-ish. Seterusnya macam biasa kita buat wing liner. So bila ada selotip ni lagi panjang boleh tarik and tajam sikit lah. Kalau nak extra, pakai liner warna silver atau glitter warna silver. Jangan lupa pula untuk shapekan eyebrow kita. Itu paling penting. Dah penat-penat buat eyeshadow, eyebrow tak shade. Lepas tu pakai mascara. Mascara ni best tu sebab dia macam jadi macam nampak volume banyak. And then kita ambil lipstick merah untuk colour correct kita punya under eyes. Bila pakai lipstick merah tu, bila dah pakai concealer, mata kita nampak macam cerah sikit. And then pakailah foundation. Cream blusher ni best gila and mudah nak pakai sebab kita sapu-sapu je terus dah nampak pink. And mudah lah kalau siapa nak travel, bawa ni je. Siapa nak nampak kurus sikit masa hari raya, bolehlah contour pipi. Guna cream contour ataupun pakai powder contour. Tadi kita pakai blusher cream tu, kita panggil teknik benam blusher. So ini pakai powder blusher untuk bagi lagi menyerlah. Masa hari raya, muka kita mesti macam berminyak ataupun melekit ke apa. So kita boleh guna loose powder ni untuk set semua makeup and untuk bagi sharpkan lagi contour. So aku letak bawah mata juga untuk set eyeshadow, untuk set foundation bawah mata. Hatimu menyambut anakmu kembali. Nak pakai bulu mata palsu ke tak nak? Pakailah. So yang mana satu pilihan hati? 1, tak. 2, tak. 3. Okey. Lepas tu jangan lupa pakai highlighter so that makeup kita sentiasa on point, glowing dan juga shimmer-shimmer. Masa hari raya tu nampak glam sikit. Ucapanku untuk semua. Lipstick apa nak pakai ya? Okey, tahu dah. Kita pakai Camilla Cosmetic Color Ariel. So warna ni macam bright pink. Nampaklah berjauh Nun dah tahu dah. Pink ni merah ni beda. Terpaling penting ialah pakai setting spray so that makeup kita tak bergerak. Apa pula ni nak cuba buat ni? Spray-spray sepanjang badan ni. Oh, tukar pakaian rupanya. Wah, tak adalah. Sebenarnya tak jadi pun trik tu. Okey lah, layankan je lah.
So makeup kita dah siap. Bolehlah siapa nak tiru dan jangan lupa tag. So selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Terima kasih semua kerana menonton. Jangan lupa like dan subscribe. Bye.